Okay. Aku nak aku buat uye. Yoyo buat uye sini. Aku nak cycle bandage ni nyari apa macam apa macam ni apa macam dah. Aku ah cycle sorry spiral shape. Buat uye pun apa ni? Okay. Luna dah nyari lagu. Pemah ham eh. Luna bela tu jamu pergi kau. Sorry Luna nyala tu jamu lupa di kau bela kau kau. Okay. Menyinyare sorry nyinyare apa macam no? Nyinyare apa? Yoyo buat uye. Menyinyare apa? Yoyo buat uye. Biar mungkin tu ada. Nyinyare apa? Okay. Nalai makan lila mak pati ya cawan nalai makan lila mak tu darah pati ya di makan daya mami namu me. Kau mian on tebak tu mahu napa apa me? Pagi dua hari. Yo yo wa uye. Sang nang le tebak tu mahu tu mahu mana pun pun nanti dua me. Nyinyare apa me no? Jalan apa nyinyare? Di mana menyiro? Menyi di mana jalan sen tu mahu lima meyar aku silo. Sura sung tak dua me? Kuna kau tu luwe. Sana sah pare, sah terasa pare, sunta luja. Si me, kenal itu nama. Tien, letak yang wenji, kuna cikar time me, dan si me.